macam mana nak buang city hatchback punya center console, nak pasang aircon lah. Ok, sini antena remove, 2 klip kiri kanan, 1 klip hijau kat lubang tu, 1 skru dalam, 2 skru dalam ni, unplug kabel. Lepas tu cover ni buka, dah boleh keluar. Tengok dia keluar. Keluarkan git. Skuter keluar. Borel macam ni. Jom kita sambung. Ok, masuk benda ni. Klip ada 4. 1, 2, 3, 4. Plug and play saja, original part. Masuk corong extension ni, join dia sampai skru lubang, jumpa lah. Ini join dia, jumpa skru lubang ni pakai klip skru yang dia bagi. Ni skru dia, tekan, settle. Tu dah pasang klip. Ada lagi 2 biji kat sini, settle. Ambil klip. Selesai bahagian ni. Ini nanti ada satu lagi dengan join dia nanti. Ni klip hijau. Ni semua tak ada buka apa, masuk balik. Ni dah pasang balik cantik-cantik. Ini slot in masuk saja. Ini slot in masuk sampai ketat. 1 skru. Dah skru. Pasang cover. Yes, memang kuat lah geng. Ha tu. Terbang ni, ha tu. Terbang. Ni sekarang low lah. Depan ada efek ke tak ada efek, rasa sejuk je kata ni. Macam ni tutup. Tapi betul lah, depan kuat lah. Bila kita buka ni, depan ada bunyi slow sikit. Macam biasa kiri kanan boleh gerak. Tapi macam mana pun dia pergi dalam kereta ni kak, tak ada hal je. Lambat cepat je lah nak depan kan. Jadi senang sangat pasang. Siapa nak beli kit boleh post bagi pasang sendiri.